kita kena tahu boleh tegur dan kritik dan serang dia bukan penyelamat seperti yang direncanakan dulu ya. kita mulakan dengan forensik audit kenal pasti apa permasalahannya dan siasatan kalau ada apa-apa penyelewengan penyalahgunaan kuasa atau keterlanjuran itu diteruskan saya semak juga 2 hari 3 hari yang lalu diteruskan itu bukan urusan kita kita hanya minta siasatan jadi semua agensi yang terlibat harus siasat apakah ada keterlanjuran kemudian ketiganya kita tidak beri wang itu kepada syarikat 1.1 bilion itu khusus kepada vendor yang telah kerja 80 eh, sekitar 2000 80% itu vendor-vendor Bumi Putra yang telah beri semangat bagaimana harus mereka dihukum dalam uh, dunia politik Kalau saya tak tolong Anwar khianat Dia bukan lagi uh, uh, Membantu Memperjuangkan nasib Bung Putra Dia hanya menjadi juru cakap DAP Sini salah dia sini Nah, Jadi itu Kalau kita buat Dia kata ini kita bantu Saya tidak bantu Menyelamatkan tokoh-tokoh kaya Wang itu tiap sen Terus kepada vendor yang telah bekerja dan tiada dapat uh, bayaran lah. baik KSP angguk kalau dia betul <laughs> baik. jadi baik apa kata kalau kita kata baik biar dia bankrupt semua apa jadi ini sahaja satu-satu syarikat oil and gas Malaysia yang boleh operasi di bawah pelaksanaannya kalau tutup maknanya tidak ada syarikat yang mampu mengendali maknanya seluruh kegiatan di peringkat uh, hiliran itu, ya? hiliran atau peringkat bawah pelaksanaan dia ha? itu semuanya syarikat asing jadi kita ada problem sekarang bukan bail out ini menyelamatkan syarikat besar dengan pengurusannya pengurusi-pengurusan kanan semua mesti keluar itu syarat kita mesti diganti dengan pengurusan baru dan kalau ada permasalahan atau yang melibatkan keperluan siasatan itu diteruskan itu urusan kita. Hmm. Jadi uh, ini pertimbangan kita. Kalau saudara dan kedudukan saya sudah harus pilih. Apakah kita harus hukum 2000 syarikat yang telah bekerja dan bukan salah mereka? Hukum orang yang salah bukannya mereka jadi sebab itu suntikan dana itu tidak kepada syarikat bersih, tapi kepada vendor dan dalam kes ini secara khusus tanpa syarikat ini tidak ada syarikat boleh mengendali di peringkat pelaksanaan atau peringkat kerja-kerja uh, dalam negara dan kita terpaksa akan serahkan semua kepada syarikat asing so kita ada problem apakah dia tidak ada masalah awal? ada Mungkin pengurusan, mungkin apa-apa saya tidak uh, uh, dapat umumkan semua di sini biar kita lihat uh, forensic audit. Tapi penyelesaian begitu baik. Apakah dana ini dana hangus tidak? Apa yang dilakukan ialah suntikan ini akan dijadikan modal pinjaman supaya pengurusan baru mudah-mudahan akan mengurus dengan lebih baik, mendapat keuntungan dan membayar semula dana suntikan 1.1 bilion bukan uh, suntikan dana tetapi di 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 di, di uh, dalam bentuk pinjaman. Uh. Pengurusi Sapura Energy Berhad, Datuk Muhammad Azlan Abdullah dan Ketua Pegawai Eksekutif CEO kumpulannya, Datuk Muhammad Anwar Taib, akan meletak jawatan pada suku keempat tahun kewangan berakhir 31 Januari 2025. Sapura Energy dalam makluman kepada Bursa Malaysia berkata Muhammad Azlan akan meletakkan jawatannya sebagai pengurusi kumpulan pada 31 Januari 2025 menamatkan perkhidmatannya bermula pada Mei 2022. Muhammad Anwar pula akan meletakkan jawatannya sebagai CEO kumpulan dan pengarah eksekutif pada 31 Disember 2024 selepas hampir 4 tahun memimpin syarikat itu. Dalam pada itu, Sapura Energy juga mengumumkan pengurusi sementaranya Shahin Faroki Jamal Ahmad akan dilantik semula sebagai pengurusi lembaga manakala CEO Sapura OMV Upstream Muhammad Zamri Jusoh akan mengambil alih jawatan CEO kumpulan pada 1 Mac depan. Zamri menjadi sebahagian daripada pasukan kepimpinan kumpulan itu sejak Julai 2019 dan mempunyai lebih 25 tahun pengalaman bersama Petronas. Syukurnya, ya Peniaga kontraktor vendor-vendor yang masih sangkut payment Sapura Energy itu kan. Kita kena push dan sokong Bella ni kasih jadi. Sebab ini pasal survival company kecil macam kita. Kenapa kita nak kena gesah? Aku sama je macam orang pengalaman aku ada satu konsesi negeri yang aku tak boleh nak mention lah payment masih lagi sangkut dah berapa tahun dah penat babe turun naik untuk settle bagi turutan tu selagi konsesi ni tak bungkus masih ada harapan lah tapi kalau konsesi ni melingkup memang halalan tau iban je lah bulu kalau boleh gadai ni aku dah lama dah gadai duit dah bertahun sangkut A pun tak boleh nak B pun aku start inilah pengalaman yang aku dah rasa nak bayar staf pun pening Modal nak rolling Nak guna duit apa Pedih babe Sebab tu Kerajaan buat keputusan yang sangat betul Pasal bailout out ni CEO yang kaya tu Boleh pergi jahannam Shareholder boleh duduk diam-diam Rapuran polis pun dah ada buat kan ha, Tunggu je lah siasatan macam mana Bailout out ni untuk kita Untuk mancik cleaner Yang gaji dia bawah vendor tu Jangan ingat Perkenaan dengan sapuran ni Orang yang kat atas ini sinar harapan sebelum office kita semua bungkus. So, kalaulah pembangkang asyik kata, kerajaan U-turn dulu kutuk bail out. Kalaulah U-turn tu untuk menyelamatkan 2,000 lebih peniaga-peniaga, vendor-vendor, kontraktor-kontraktor kecil, aku sokong. Aku sokong. U-turn lah banyak kali pun tak apa. Bail out? <laughs> Itu bukan bail out. Itu sutikan dana bailout ni pada tahun 2018. Ingat ya, ni betul-betul apa berlaku? Duit dia beri kepada Sapura, 4 bilion ringgit dan apa berlaku pada Sapura? Sapura rugi. Tetap rugi dan yang paling gila sekali walaupun Sapura rugi tetapi top management mereka tetap dapat bonus bayaran kepada top management melebihi 80 juta ringgit. Kau boleh bayang tak? Syarikat rugi teruk, kerajaan dah bantu dengan 4 bilion tapi dia masih lagi boleh bayar bonus kepada top management. Gila, itu namanya bailout. Nampak? Hanya orang yang pala tahu, yang tak membaca, yang malas cari ilmu, yang akan kata PMX bailout Sabura. No, minta maaf. PMX bukan begitu. Apa yang PMX buat, pelaburan PNB 1.1 bilion ringgit ini adalah untuk perstrukturan semula Sabura. Untuk apa? Untuk Sabura Buyer Vendors, lebih daripada 2,000 vendors yang 80%-nya adalah berputera. Nampak? PMX tengah bantu orang Melayu, vendor Melayu, vendor Bulu Agar vendor ini tidak muflis, agar vendor ini tidak bankrupt, tutup kedai. Sebab itu suntikan 1.1 bilion ini perlu untuk Sapura bayar semua hutang-hutang vendor ini. Jadi selamatlah lebih 4,000 pekerjaan yang menyebabkan vendors-vendors ini. Nampak? Kenapa? Kalau vendors ini tutup kedai, vendors ini lingkup yang akan masuk siapa? vendos-vendos asing yang kita tak mahu mereka bertapak dalam Malaysia. Nampak? Tapi pembakar dia tak fikir semua benda ni. Dia fikir nak hentam dia kerajaan. Dia bukan fikir tentang soalan Melayu. Dia tahu jerit saja. Melayu terancam. Melayu terancam. Tapi bila kerajaan nak selamatkan syarikat Bumi Putera, nak selamatkan vendos-vendos Bumi Putera ini, dia boleh kutuk pula kerajaan. Dia kata ini bail out. Nampak? Apa yang mereka buat sebenarnya? Hahaha <laughs> Sebab itu kerajaan untuk pastikan Saputra ini tidak lagi rugi. kerajaan tukar hampir keseluruhan pengurusan kanan Saputra. Maka lantikan baru akan dibuat yang tentunya banyak berurusan dengan Petronas. So, kita nak bagi Petronas berurusan dengan siapa? Tempatan ataupun warga asing. Nampak? Ingat! Jangan pada tahu, jangan malas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sentiasa semak fakta.